Pemegian pendakwah dan penceramah bebas, Ustazah Shadia Abbas pastinya mengejutkan ramai pihak termasuk ahli keluarganya. Sebelum ini, suaminya iaitu MK Azman memuat naik posting manis sempena ulang tahun perkahwinan mereka ke-17 tahun. Tak sangka pula dia dan anak-anaknya terpaksa menghadapi pemegian isteri tercinta. Suami kepada Ustazah Shadia Abbas mengesahkan isterinya meninggal dunia disahkan negatif COVID-19. Sebelum kita teruskan, kalau anda belum subscribe, tolong subscribe dan tekan butang loceng supaya tak terlepas video akan datang. Alhamdulillah, jenazah isteri saya negatif COVID-19 selepas 2 kali buat ujian. Jenazah akan dibawa balik ke Puncak Alam untuk dimandikan, dikafankan dan disolatkan selepas Zuhur. MK Azman juga memaklumkan hanya keluarga terdekat sahaja dibenarkan untuk menyempurnakan jenazah. Beliau memohon semua untuk mendoakan agar isterinya ditempatkan dalam kalangan hamba yang beriman. Pihak polis hanya membenarkan keluarga terdekat saja untuk menyempurnakan jenazah. Digalakkan buat solat jenazah gaib. Ampun maaf, katanya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.